Assalamualaikum guys. Terima kasih kerana sudi menonton video ni. Okay, video kali ni kita nak buat cara-cara pasang meter digital rumah racing Honda EX5. Okay, first kali kita buka cover bahagian kepala ni dulu. Ke headlamp dia ada dua skru bahagian kiri dan kanan. Buka soket kabel headlamp ni, tapi ingat hati-hati jangan terlampau ganas sangat, akan putus pula kabel ni. Ok, ni bukan putus ni dia punya getah untuk soket tu tercabut. Ok, sekarang masa untuk kita keluarkan meter original EX5 ni. Untuk meter ni dia ada 3 skru, 2 dalam, 1 luar. Ke cover bahagian tepi ni dia ketat sikit sebab dia tak fit. Cabut keluar raga semak nak buat kerja. Cabut keluar kepuk pula. Yang ni kabel untuk RPM yang dia sediakan dalam kotak tau. Lepas tu yang ni dia bagi connector. Okay, kita tak pakai, kita pakai black tape. Dan korang cabut kabel soket CDI ni, korang cari kabel berwarna biru kuning. Saya ada sediakan gambar dekat belah kanan. Kita tebat kabel ni untuk kita looping kabel RPM yang dia bagi tadi tu. Lepas tu masukkan ke laluan yang betul biar kemas wiring kita. Kita sambungkan kabel tu, looping kan. Siap looping, kita tape biar keselamatan, tak nak bagi touching body. Sambungkan semula soket CDI ni, pastikan rapat. Kemaskan wiring sekemas-kemas yang mungkin dan kabel ketatkan. Ok, ni soket main switch. Main switch ni soket kunci lah kira. Korang cabutkan. Dan ni dia dah kabel yang dia sediakan dalam kotak tu, kabel set.
korang akan nampak kabel looping male female. Dan bahagian male korang sambungkan dekat wiring motor ni, soket wiring motor. Dan yang female ni korang sambungkan dekat kabel soket untuk kunci. Yang ni kabel untuk RPM yang warna coklat merah ni, tu dia ada tulis RPM. Ok, korang sambungkan dekat kabel biru yang kita buat sambung kat soket selik air tadi tu. Dah sambung, korang letak elok-elok supaya kemas kat dalam. Dan yang soket lagi satu ni korang sambung dekat soket wiring motor untuk meter. Soket hitam ni kita sambungkan ke meter. Pasang betul. Dan kita try on, tengok hidup tak. Ok, berjaya hidup. Dan kita offkan semula. Kita kemaskan wiring. Ok, kabel warna kuning ni untuk head beam. Okay, sambungkan ke switch kabel lampu depan. Pasang semula cover kepala yang kita dah buka. Pastikan semua skru cukup jangan ada terlebih pula skru. Getah ni dia dah sediakan dalam kotak. Getah untuk tak nak bagi meter ni bergegar masa tengah bawa motor nanti. Pasangkan betul-betul, kemas. Ok, dah pastikan getah ni kemas. Kita pasang meter. Sambungkan kabel speedometer ni. Ikat guna tangan je, tak perlu guna tool. Ok, sambungkan soket meter ni. Pasang betul-betul. Ok, masukkan meter. Dia agak fit sikit. Lagipun cover set saya ni bukan ori, lokal je, tak mampu nak beli ori. Ok, pasang semula lampu depan ni. Dah siap pasang, jom kita test tengok ngam tak ngam. Ok, ngam. Ok, sampai di sini je untuk hari ni. Jangan lupa like, subscribe and share. Assalamualaikum.